kan cakap ada bawah. Jangan pause. Alamak, tangan paksa. Jangan pause. Handphone dalam ni, Black. Air ada 2022 lah. Takut naik bibir je. Jaga. Cermin ni, tak kena. Tu dia. Oh, Dah main track ni. dah lari lah. Air lah. Cermin ke apa ni? Pengges lah. Pengges lah. Jangan cek tal lah. Beratnya. Jangan cek tal. Siap, jom. Cek tal tu buntal. Itulah. Tapi dia tak. Jangan itu. Ni baiknya ni. Oh. GT eh? Buka. Ayo. Weh, aku dah cakap bawa betul. Alhamdulillah. Gigit dah tahu kan ya? Yang tangan saya kena tu. Ni tak masuk Betul, sampai tengok, 9 dia- lebih sakit. Saya korek-korek nampak ni. Apa ni? Dia hitam. Alamak. Saya korek-korek rasa macam kara dia. Sampai sebelah kaki. Tanya pun keluar. Okey. Krem eh. Okey lah, dah boleh pencen Tu lah. biawak. Okey. Oh, tu dah. Boleh tidur lah. Tadi ni tak apa berat, dia boleh handle lah. Tak boleh cakap. Tak boleh cakap nanti kena sikit je. Buka. Aduh. Buka. Oh. Ayah, mesti tukar lah. Alhamdulillah, syukur. Tu lah cakap, dia punya tu tempat bawah. Umpan dia kat bawah. Meniman suruh tolongan sikit dia punya tu. Apa-apa. Dia dah. Abang, kapu. Ui, kenapa lah? Tonggak susah sikit. What's up with that, bro? Air kamu ni suruh cari-cari. Selamat pegang. Oh, dah pegang pun. Berapa kilo? Kilo. Kilo pun, 9 kilo dah. 9 kilo ke? Ah, 2022 ini dah rezeki yang kita dapat hari ini. Kena ribut, kena hujan pun ikan pun dah lapar kan. Itu last minute tarik ni. Hidup-hidup lagi ni, boleh catch and release ni. Record. Tu dia. Ada. Baik-baik. Berkilo juga hari ni.